Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa lagi dengan saya Juniza, dan dalam video kali ini saya akan kongsikan macam mana caranya saya integrate learning tool dalam Google Classroom untuk homeschooling material anak saya. So, saya akan tunjukkan untuk subjek geografi. So, ini adalah Google Classroom untuk subjek geografi anak saya. Saya bahagikan kepada beberapa topik, sebenarnya masih lagi tak banyak, tapi setakat yang saya multiplekan penggunaan learning tool ni, salah satunya dalam subjek geografi lah. So, for example, dalam topik e-book ni, saya letak PDF. So, PDF ni dia boleh akses e-book untuk Ocean Encyclopedia. So, dia boleh dapatkan information, tengok-tengok gambar dekat sini. Okay. Lepas tu, untuk topik yang seterusnya, ada juga game. Saya ada letakkan game juga. So, anak saya boleh masuk dan main game ni. Okay, Africa. Okay, Southern Ocean. Okay, Pacific Ocean. Okay, macam tu lah ceritanya. Eh, kenapa tak boleh pun Pacific Ocean ni? Sini. Tak boleh masuk pun. Ah, okay. North America. Okay, ni contoh. Okay. Okay, balik ke Google Classroom. So, untuk learning tool yang saya gunakan, salah satunya adalah Book Creator. So, apa yang kita boleh guna ataupun apa yang kita boleh buat dalam Book Creator ni adalah kita boleh klik dekat link ni. Saya tunjukkan contoh. So, saya gunakan Book Creator untuk ajak Fakir buat Google Classroom. Sekejap eh, kena balik ke kelas saya. Okay, okay, untuk topik Continent of the World, dia boleh masuk sini. Okay, belajar tentang Continent of the World dan sama-sama itu buat aktiviti. So, for example, like what is the continent? So, kenapa dia patah balik pergi sini? Okay, okay, dia akan belajar tentang apa tu continent. Lepas tu boleh tengok video. Okay. Lepas tu boleh dengar sound for those kids yang mungkin tak boleh membaca lagi. So kita boleh add sound untuk dia belajar membaca ataupun sebut. Macam apa yang saya buat untuk topik ni, bila Fakir klik ataupun bila Hana klik je North America ni, akan dengar bunyi sound lah North America. So kita cuba North America. Macam tu. North America. Ya. Europe. Europe. Okay. Lepas tu dekat sini, sini adalah aktiviti di mana student tu dia boleh add sound juga. Okay, dia boleh add sound dan dia akan masukkan di sini, dan bila dia submit buku ni, so cikgu ataupun saya boleh check balik lah betul ke tak betul ke sebutan pronunciation tu dan jawapan yang dia bagi tu. Okay, so ni salah satu, balik ke book. Dan lagi satu buku ni, buku ni kita boleh buat aktiviti di mana anak kita boleh guna untuk record video. Okay, contoh macam yang ni. Okay, masih lagi topik yang sama, Continent of the World, tapi kita nak anak kita ni dia ada kebolehan untuk berfikir, kebolehan komunikasi, to be creative kan. So kita boleh guna learning tool ni untuk promote ataupun encourage ataupun establish semua karakteristik tu lah. So macam ni dia kena locate kan. Okay, dia pernah pergi berjalan ke mana. Okay, contohnya kalau dia pernah pergi berjalan ke
Brunei ke kan. So dia akan bawa lah ni nanti apa location punya ikon ni, pick kan dekat kontinen mana dia pergi tu. Okay. So kat sini dia boleh masukkan gambar-gambar trip yang dia dah pergi kan, dan boleh juga letak video kalau ada video, ataupun dia mungkin nak buat video baru dia explain tentang pengalaman dia, boleh masukkan di sini juga. Sini pun sama, boleh masukkan teks ataupun image ataupun video lagi. Okay, so itu adalah learning tool yang pertama yang saya guna. And then untuk lesson yang kedua, yang ni saya guna earpod. Untuk earpod ni kita masuk tengok contohnya. Okay, letakkan nama, let's say Fakih. So di sini Fakih boleh belajar lagi tentang continent of the world. Okay, dan kita boleh add activity macam poll. Mungkin kita nak tanya dia, have you explored any world globe before? So kita boleh tahulah kalau dia tekan submit yes or no kan. Lepas tu, okay, so kat sini saya bagi dia access ke Google Earth. So dia boleh, sebab kita tak ada physical Google, ataupun kita tak ada physical globe yang jenis bulat yang boleh kita pusing-pusing tu kan, tak ada. So kita pakai Google Earth saja untuk bagi dia experience globe tu. Okay, so dia boleh zoom in, zoom out, pusing, then dia boleh identify which part of the continent ataupun which part of the globe yang dia duduk sekarang ni, macam kita kat Malaysia kan. So kita boleh bagi tahu, okay Fakir, tunjuk kat mana Malaysia. So dia pun akan carilah kat sini, mana Malaysia. Okay, tak nampak Malaysia ni, kita dekat sikit. Okay, cari Malaysia. Ni dah terbalik dah bumi kita ni. Okay, ni dia. Mana-mana hala dah ni. Okay, di sini. Ha, duduk di bawah awan. So, dia pun akan cakap, okay, Fakir dah jumpa dah Malaysia kat sini. So, dia akan zoom lagi. Dia macam nak cari lagi. Kat mana kat Malaysia kita duduk? Mari kita cari rumah kita. Okay, so dia akan zoom lagi. Okay, Fakir, cari rumah kita kat mana. So dia pun akan zoom lah dan cari. So Google Earth ni sebenarnya dia menarik minat lagi lah anak-anak kita untuk belajar tentang geografi. Okay, lepas tu dia go to next page. Next page lah, ni dia lebih kepada gamification lah. Okay, so dia kena pair kan which continent dengan nama yang betul. Contohnya macam Asia. So Asia dengan Asia. So betul. Okay. Kalau South America dengan sini salah. So dia kena cuba lagi macam tu. And ada open-ended question. Macam saya ada bagikan soalan dan dia kena jawab kat sini. Dan kalau anak kita belum boleh menulis dengan baik, mungkin dia nak explain more tapi dia tak tahu nak tulis, dia boleh record juga audio dia explain ataupun dia boleh type dekat sini. So kita pun boleh bagi dia dengar soalan tu, instead of baca soalan dia boleh juga dengar soalan. Contoh macam ni. There are 5 oceans in the world. Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean, Arctic Ocean. Can you spot the largest ocean in the world? Okay, tu. Dan yang terakhir adalah, okay, ini sebenarnya kena pakai VR box tu, tapi sebabkan VR box tak bawa balik, so kita cuma tengok sendiri macam ni lah. Okay, kita boleh scroll dengan mouse saja. Itu sahaja untuk earpod.
So kita tutup ni pot. Sebenarnya ada lagi lah dalam ni. Yang ni pakai flip grid. So flip grid ni student ataupun fakih dia boleh record video untuk dia ceritakan tentang pengalaman dia berjalan-jalan. So tapi dia menggunakan video lah, so dia kena record video. Dan kita pun boleh guna video juga untuk bagi arahan soalan. Contoh macam ni. Hi everyone, I'm Teacher June and today you are going to record a video. So macam tu lah. Ini untuk Flipgrid. And then ada lagi yang ni saya pakai Kahoot untuk quick quiz. Kita nak buat quiz yang singkat tapi menyeronokkan pakai phone. Sebab anak-anak ni memang dia suka kalau pakai phone ni kan. So Kahoot salah satu learning tool yang kita boleh adapt dalam kita punya classroom. Lepas tu yang ni saya pakai book creator juga tapi for another topic, which is lesson 4. So itu sahaja. Terima kasih kerana menonton. Bagi yang belum subscribe channel kami, boleh subscribe channel kami. Okay, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi.